Kes rogol, liwat dan bunuh Chi Gaik Yap yang berlaku di Sungai Petani, Kedah pada tahun 2006 lalu telah banyak diperkatakan semula. Ini kerana semalam panel 3 Hakim Mahkamah Persekutuan yang diketuai Datuk Harminder Singh Dhaliwal telah sebulat suara untuk mengekalkan hukuman mati ke atas bekas ahli perniagaan Shahril Jaafar. Mahkamah berpendapat fakta kes yang membawa kepada kematian mangsa ini merupakan kes yang luar biasa kerana membabitkan kejadian rogol dan liwat yang dilakukan pada waktu siang di kawasan awam yang sepatutnya menjadi tempat selamat. Hukuman yang diterima oleh Shahril ini merupakan hasil usaha keluarganya selama lebih 8 tahun untuk menuntut pembelaan atas kematian anaknya. Chi Gaik Yap yang berusia 25 tahun ketika tahun 2006 baru sahaja menamatkan pengajiannya dan bekerja sebagai seorang eksekutif pemasaran di sebuah kilang. Kerana prestasinya yang baik, syarikat tempat dia bekerja telah menjadualkannya untuk dihantar ke Jerman. Gaik Yap seorang yang sangat aktif bersukan serta turut memiliki tali pinggang hitam dalam seni mempertahankan diri, taekwondo. Merupakan anak ketiga dari 6 adik-beradik, Gaik Yap turut mempunyai seorang teman lelaki warga negara Cina, Luo Zhengqing, yang ditemui ketika belajar bersama di UUM. Kejadian tragis ini bermula pada jam 6 petang Sabtu, 14 Januari apabila Gaik Yap ingin menemani adiknya, Chi Gaik Chun, berjoging di Taman Ria Jaya, berhampiran rumah mereka. Dengan menaiki motosikal ke taman tersebut, dua beradik ini telah mula berjoging bersama-sama sebelum Gaik Yap mendahuluinya di hadapan. Gaik Chun hanya melihat kakaknya berlari laju ke hadapan kerana tak boleh menandingi kepantasan Gaik Yap sebelum ketinggalan jauh dan tak dapat melihat kelibat kakaknya. Ketika berlari, Gaik Chun telah melihat sebuah kereta Nazah membuat pusingan, dan memecut ke arah kakaknya. Hairan dengan tindakan pemandu tersebut, Gaik Chun telah meneruskan larian sambil cuba mencari kakaknya. Namun dia hanya menemui getah ikat rambut dan kasut milik kakaknya bersama tumpukan darah. Cemas dengan penemuan tersebut, Gaik Chun telah menelefon kakaknya sebelum mereka berdua mula mencari Gaik Yap di seluruh taman tersebut. Selepas pencarian mereka gagal, dua beradik ini telah pulang ke rumah dan memberitahu ibu bapa mereka tentang apa yang berlaku sebelum keluarga ini membuat laporan polis pada hari yang sama. Selepas laporan tersebut dibuat, satu misi pencarian telah dijalankan oleh pihak polis dan dengan bantuan dari seorang orang awam, mereka telah membawa Inspektor Hashim ke satu tempat penginapan popular iaitu Kelab Cinta Sayang. Di sana, pihak polis telah menemui mayat Gaik Yap pada jam 3 pagi keesokan harinya dalam keadaan separuh bogel di luar kelab tersebut. Mayatnya ditemui terlentang di dalam semak dengan hanya memakai t-shirt yang terangkat sehingga paras leher dan bra berwarna hitam. Tak cukup dengan itu, satu cecair berminyak turut ditemui di bahagian anggota sulitnya, namun tak dapat dipastikan sama ada ia merupakan air mana atau cecair lain. Sampel cecair telah dihantar untuk diuji dan mayat Gaik Yap didapati telah dirogol dan diliwat. Pihak polis percaya bahawa Gaik Yap telah diculik oleh beberapa lelaki menggunakan kereta Nazaria yang dilihat oleh Gaik Chun pada petang kejadian. Mayat Gaik Yap kemudiannya telah dibawa ke hospital untuk tujuan bedah siasat dan pakar forensik Dr. Mok Suhaini mengatakan bahawa dia telah menemui sebanyak 50 kesan kecederaan di seluruh tubuh mangsa. Menurut pakar, kematian mangsa adalah disebabkan oleh tikaman bertubi-tubi di bahagian leher sehingga memutuskan urat nadinya. Wanita malang ini dianggarkan meninggal dunia lebih kurang 9 hingga 15 jam sebelum mayatnya dihantar ke hospital. Pemeriksaan lanjut turut mendapati terdapat kesan luka parah pada lubang rahim dan dubur mangsa dan kesemua kecederaan ini telah dilakukan ketika mangsa masih lagi hidup. Manakala kesan cecair yang ditemui pada alat sulitnya merupakan minyak rambut dan kesan koyakan pada lubang rahim dan dubur menunjukkan bahawa Gaik Yap telah dirogol dengan ganas. Tuan Armada Jaya turut mengatakan tindakan Shahril untuk melarikan diri ke Australia selama 3 tahun juga turut menunjukkan kesalahannya selepas DNA diambil oleh pihak polis. Selepas mendengar hujah kedua belah pihak, Mahkamah Rayuan mengarahkan agar kes ini dihantar semua ke Mahkamah Tinggi.
dan dibicarakan secara penuh. Ketika kes ini dibicarakan kali kedua, suspek utama telah membuat kenyataan mengejut mengaitkan dirinya dengan pembunuhan mangsa. Katanya, pada 14 Januari dia telah menelefon seseorang bernama Wayne. Dia telah meminta individu tersebut untuk menghantar seorang wanita bukan berbangsa Melayu untuk diguna sebagai melepaskan nafsunya selepas menonton video lucah pada pagi hari kejadian. Kemudian katanya, pada jam 4 petang, Wayne memberitahu bahawa wanita tersebut akan menunggunya di kelab Cinta Sayang. Pada jam 5 petang, suspek memberitahu bahawa mangsa telah menghampiri keretanya dan dia telah menyuruh wanita tersebut duduk di bahagian belakang kereta. Suspek turut memberitahu mahkamah bahawa mangsa meminta wang berjumlah RM350 untuk perkhidmatannya. Tambahnya lagi, selepas melakukan hubungan bersama mangsa, dia telah meninggalkannya di kawasan tersebut dan ketika itu dia masih lagi hidup. Tapi kemudiannya, Wayne yang dikatakan itu telah tidak dapat dihubungi. Kemudian, ayah suspek yang merupakan salah seorang saksi pernah memberikan testimoni pada tahun 2012 mengatakan bahawa dia dan isterinya telah membantu anaknya untuk membuang sebilah pisau pada tahun 2006. Namun begitu, ketika disoal semasa perbicaraan, lelaki ini mengatakan yang dia tak tahu tentang pisau yang disebutkan itu dan tak ingat pernah membuat testimoni seperti itu pada tahun 2011. Kemudian pada tahun 2012 juga, ayah suspek memberitahu bahawa dia telah menjual kereta Naza miliknya kerana tahu bahawa kereta tersebut merupakan bahan bukti, tapi dia sekali lagi menafikan perkara itu dan mengatakan kereta tersebut dijual kerana perlukan wang. Pun begitu, pihak polis berjaya memberikan bukti kepada mahkamah bahawa pengakuan yang dibuat pada 2012 itu telah direkodkan. Peguam bela cuba untuk membantah dan memohon mahkamah untuk menolak testimoni tersebut dengan alasan saksi polis itu merupakan sahabat bapa suspek dan kenyataan tersebut telah ditokok tambah. Manakala pihak pendakwa raya telah menimbulkan satu peruntukan undang-undang membolehkan mahkamah menerima pengakuan ayah suspek. Menurutnya, ayah suspek telah menurunkan tanda tangan pada setiap muka surat testimoni tersebut. Selepas kesemua saksi dipanggil dan keterangan diambil, pada 9 Ogos 2015 Mahkamah Tinggi akhirnya memutuskan bahawa Syahril Jaafar merupakan orang yang membunuh Chi Gaik Yap pada tahun 2006. Semoga mendiang Gaik Yap tenang di sana. Peguam Syahril bagaimanapun telah membuat bantahan keputusan di Mahkamah Rayuan, tapi pada 29 November 2016, Mahkamah Rayuan mengekalkan hukuman gantung sampai mati ke atas Syahril Jaafar.